Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi al al. Rabbi wa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Jadi kita sambung balik kitab kita ni syarah kitab tauhid dan kita nak bincang ni ma ja'a fit Apa yang datang daripada tanjim menuju ilmu nujum ataupun ilmu perbintangan. Ilmu perbintangan ilmu nujum. Ha, jadi syarah dia lah. ilmu perbintangan ni ada dua jenis lah. ha, sebagian dirujuk dengan tazir Taisir, taisir Al-Aziz Al-Hamid Sulaiman bin Abdullah jilid 1 musnad 335 lah kita syarah kita tahu juga lah jadi pertama yang panggil ilmu tafsir ha ilmu at-tafsir al ilmu tafsir ha apa ilmu tafsir ni Ilmu taksir memberikan pengertian bahawasanya gerakan-gerakan bintang baik bertemunya dengan bintang lain atau terpisahnya daripada bintang, bintang lain atau gugusan bintang atau munculnya dan tenggelamnya atau yang lainnya yang mempengaruhi al-hawadis al-ardiyah kejadian-kejadian bumi nah ha, ah, ilmu bintang ni ilmu nujum ni astrologi iaitu ilmu yang kata kait ha, ah. ah, bintang ni kalau bintang skorpion gini monyet gini ni gapo gapolah orang belajar tu dah ada dua-dua bulan boleh, boleh kau gapo dah ah, bintang-bintang tu menunjukkan uh, nasib seseorang di bumi lah kejadian-kejadian bumi ni. Atau dengan kata lain, ilmu at-taksir adalah ilmu tentang gerakan-gerakan di langit. Uh, punya pengaruh terhadap kejadian-kejadian bumi. Bum, di tegok setelah mana-setelah mana tu, ada pengaruh pada bumi. Ya. Kata dah. Dan ilmu at-taksir ini adalah hal yang dilarang oleh syara'at. Hmm. Tarikh lahir kau. Bu, Bitai boleh ke apa kau tak? Kita tak boleh kata kait dengan hujah kau. Kait dengan nasib kau. sifat manusia kau tak boleh. Dah. Uh, kerana ini pula lah yang disebut dengan ilmu pertukungan atau ilmu sahih. Ya, kat ilmu sahih juga. Eh. Dan Nabi SAW telah bersabda, Man iqtabasa ilma minan nujub, iqtabasa syu'batan minas sihir, zada ma zada. Para siapa mempelajari sebahagian dari ilmu nujum? Perbintangan. Eh. Ya, nah? kat lebih tega apa dah. Maka itulah mempelajari sebahagian daripada ilmu sahih. Semakin bertambah ilmu yang dia pelajari, semakin bertambah-tambah sahih yang dia pelajari. Ilmu bintang ni, walaupun secara umumnya, bukan okay, ilmu sahih dah. Ilmu ramalan dah. Eh? ilmu ramalan tapi ramalan itu kena berkait dengan sihir juga Jadi semakin bertambah ilmu sihir semakin itulah hajarat berdaud dah. Semakin bertambah ilmu ilmu apa? Uh, nujum dah, ilmu astrologi ni. Uh, walaupun dia atas nama motivasi, setengah tu guna istilah ilmu motivasi dah. Motivator dah. Tapi sebenarnya ia adalah ilmu nujum, ia ilmu astrologi yang diharamkan dan dia adalah sebahagian ilmu sihir lah. Okey, oleh kerana ini semakin pakar seseorang pada ilmu perbintangan dan feng shui kau gapo dalam hal ini maka semakin pakarlah orang orang tersebut dalam kesyirikannya kerana syirik juga bertingkat-tingkatlah. Ha, uh, praktik ilmu tak taksir ni uh, banyak terjadi di tanah air kita di Indonesia lah. Indonesia apa dia juga dah. Banyak di antara kita yang membahagi-bahagi gugusan bintang dengan nama-nama tertentu dan mengaitkannya dengan sifat keperadiman manusia. Boleh ni, boleh ni lah. Boleh ni, skopi, kau tahu monyet, kau gapo ya ada sifat dia. <coughs> Padahal ini semua adalah kedustaan dan khurafat semata-mata. Nah, eh, perkara karuk lah. Benda tidak ada kaitan dengan uh, sebab musabak ke apa. Yang, dan benda ni, benda pun tidak ada dalil akut sana. Khurafat tu lah, jadilah. Oleh kerana orang yang percaya yang seperti ini, dikata, kita katakan bahawa tahid orang tersebut bermasalah. Oleh kerana para ulama mengatakan bahawa orang yang membaca ramalan bintang itu sama seperti dia mendatangi dukun juga. Dia tak kerja apa tak apa tapi dia baca sobat ke atau dia belajar ilmu mana-mana ada ilmu tu. Ilmu dukun baca buku ke apa dia dia serupa dengan dia apa tak apa dukun eh. Kerana ramalan bintang itu sendiri adalah praktik pertukungan. Sebagaimana telah dijelaskan pada bab-bab sebelumnya eh. Maka ketika seorang membaca ramalan bintang untuk ingin tahu itu berarti sama saja dia bertanya kepada dukun tak bomo tak bomo hak jenis ramal ramal ram, ramalan gaib lah. Ha ya, ataupun tak wali hak jenis ramalan gaib siapa tak dukun juga lah ni. Ha walpa pangkia tak guru lah, ya. wali kau panggil dia. Tapi dok cerita benda gaib, benda ramalan lah. Ha, ni pun ada timbul pula ajaran baru dia. Dok ramal ah uh, dah nak syaban di pun ah uh, tarekat nak syaban di al-adiyah dok ramal kiamat gapo kia dah. Imam Mahdi begitu juga alamat jadi sesak ni banyaknya. Jenis ramalan-ramalan tu semua tu adalah tipu daya syaitan, adalah dukun, adalah supon dan nujum juga. Okey, maka ketika seorang membaca ramalan untuk ingin tahu itu seperti sama saja bertanya pada dukun sehingga solatnya tidaklah diterima selama 14 hari juga supoi kata. Adapun jika dia membenarkan ramalan bintang tersebut, neh, dia percaya sungguh. Neh, maka sama saja dia membenarkan perkataan dukun tersebut. tak bohong mana sehingga dia termasuklah kufur kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Maka dari sini kita sedar bahawa tahid adalah perkara yang sangat-sangat penting kerana masih banyak lagi orang yang tidak faham-faham tentang tahid dan percaya kepada ramalan-ramalan dukun-dukun tersebut, tok tok tersebut, tok wali tersebut, neh, kitab-kitab tertentu. Banyak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah. Neh, hendak cerita pasal ramalan dah. Keyakinan manusia terhadap bintang-bintang terbahagi menjadi dua bahagian. Pertama, meyakini bahawa bintang-bintang atau benda-benda di langit memiliki kehendak. Ha, ni berat benar lah. Sehingga mempengaruhi kejadian atau peristiwa-peristiwa di bumi. Ha, ni nah, nah. Orang yang meyakini hal seperti ini hukumnya kafir Kafir sungguh kan? Bukan kafir, kufur perbuatan apa. Memang kafir sungguh. Kan tidak mungkin bintang-bintang dan benda-benda langit lainnya memiliki kehendak untuk mengatur. Nah. ataupun diberi mandat ketuhanan kepada bintang-bintang. Sebagaimana diberi mandat ketuhanan kepada wali naubah nah, ya, wali tu. Wali Smile, wali Kapo ataupun 41 apa wali naubah atau gapo semua tu boleh menyebabkan kufur akbar dan kufur besar kafir sungguh kalau dia rasa tak perlu dah izin tu eh ataupun uh, a bui tu hebu ke mandat tahanan tu tak perlu dah minta bincang tu eh pakai dia bui jadi tu dah tu hai kecil dah atau jadi kafir besar dah bitel apa a uh, bitel gugu ni bentuk betul bitel bitel ni kita kata dia seolah orang-orang oh, okay, tertentu tu kata uh, tu seolah ada kehendak atas diri Allah beri mandat ketahanan kepada bintang itu untuk memberitahu makna-makna tertentu. Dah sehingga tidak perlu dengan uh, perlu lagi pada izutuh eh? Ya? ada mandat ketahanan, ada kehendak sendiri lah maksudnya. Maka itu kira kafir besarlah. Melainkan benda-benda langit disuruh diatur oleh Allah SWT sahaja Sebagaimana dengan firmannya وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُمْ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُمْ مَمْسَخْرَ وَتِمْ بِأَمْرِ Matahari bulan dan bintang tunduk kepada aturan Allah SWT Surah Al-A'raf ayat Aku telah jelaslah bahawa benda-benda langit seperti matahari, bulan dan bintang tidak memiliki kehendak. ibu kata kecil ada mandat ketahanan untuk bergerak semaunya tidak. Ha, melainkan gerakannya diatur sepenuhnya. Sekata-kata oleh Allah SWT. Tak ada kehendak sikit abuk Sebagaimana Allah SWT firman. Wa kullung fi falaki yasbahun. Masing-masing beredar pada garis edarnya. Surah Yasin 40. Maka jika benda-benda langit ini beredar dah. Tidak memiliki kehendak untuk bergerak semaunya Gerak pun atas arahan atas kehendak Allah bukan okay, atas kehendak dia sendiri maka bagaimana mungkin dia boleh mengatur atau mempengaruhi kejadian di muka bumi ni di muka di bumi ni dia sendiri tak boleh nak ke satu sekata kata atas kehendak Allah macam mana dia nak pengaruhi kejadian bumi ni maka barang siapa yang meyakini bahawa sebenarnya bintang-bintang memiliki kehendak maka dia kafir sebagaimana orang-orang yang ditemui oleh Nabi Ibrahim alaihissalam di negeri Syam yang mereka menyembah benda-benda di langit ha kafirlah nah. Ya, ada diterima mandat kota ni sebahagian tu sifat tu hai tu kehendak benda-benda gaib benda-benda adil ni. Ya ada yang tidak ada kaitan dengan zahir, neh. Ha, kalau terlebih terbukti hukum sebab akibat zahir tak apa lah neh. Nah, tapi bitin macam mana dia berkaitan dengan bumi ni tak ada terbukti maka benda tu benda gaib. Ha, uh, dan tidak boleh benda gaib ni kita percaya kita kena kata semua tu dengan izin Allah, semua ni dengan kehendak Allah bukan kehendak bitin-bitin dah. Yang kedua, yang kedua dah. Yang kedua bintang-bintang atau benda-benda langit tersebut hanyalah sebab ha, sahaja lah. Yang Allah jadikan sebagai petunjuk sahaja untuk menentukan peristiwa-peristiwa di bumi. Ha, ni kedua ni tengah sikit lah. Dia tak kata bintang tu. Dia beri mandat ke macam tak wali. Terima mandat ke tahanan sehingga orang minta dengan wali Abdul Qadir Janani, Kau kata tidak anggap gitu. Dia tidak anggaplah terima mandat ke Tapi yang anggap petunjuk saja, Petunjuk saja. Bintang-bintang ni petunjuk saja. Jika seorang meyakini bahawa bintang tertentu menanda akan terjadi yang kejadian-kejadian tertentu, maka yang seperti ini hukumnya sama dengan pertukungan dan termasuk syirik akbar juga. Ha, ke syirik kecil dah. Betulnya hanya sebab Allah jadi, bukan dia dia jadi sendiri Dia kata sebab. Menentu kalau bintang ini betul gini dengan kehendak Allah. Nah, tapi dia ni sebab, musabak juga. Dia kata tunjuk peristiwa tu. kalau bintang gini maksudnya sifat gini. Bintang gini sebab gini lah. Kuku sebite tahu monyet tahu kuku tahu kuku kau gapo dah. Uh, kalau jekin kau gapo, skorpion kau gapo ni masuk dia lah. Hmm. Maka ni pun jadi ciri akan baju kau kata ne. Inilah dua keyakinan seorang terhadap bentang-bentang yang keduanya tidak diperbolehkan. Kerana termasuk syirik akbar semua sekali. Ha, syirik akbar lagi. Sebab musabak pun. Sebab tidak ada bukti sebab musabak. Ha, Maka meskipun seorang tidak menjadikan bintang ini sebagai Tuhan, diberi mandat ke Tuhan ini, Tuhan kecil. Akan tapi meyakini bahawa bintang-bintang tersebut memiliki pengaruh. Uh, tentang kejadian di masa depan, maka hukumnya sama seperti seorang yang percaya pada dukun juga. Wallahu besar. Ini pendapat. Inilah, uh, inilah. <tuh> mungkin kena cari kita ada sekarang. Dia tak kata syirik besar. Nah, nah mungkin ada lah. Tapi kita kata untuk berhati-hati, anggaplah anggap syirik besar juga. Nah. Yang kedua dah. Ni kata-kata ada dua dia. Pertama ilmu taksir. Kita beli cek panjang dah ni. Yang memberi bintang ni. Yang kedua ilmu taisir. Ilmu taisir. Ilmu taisir memberikan pengertian. Bahawasanya lokasi bintang-bintang membantu. Uh, untuk menunjuk ke arah atau musim tertentu sahaja serta tidak ada kaitan dengan kejadian-kejadian bumi sekadar tunjuk arahnya. Ilmu taisir boleh untuk dipelajari dah orang okay, zaman dulu kak, dia tak ada kompas ke apa dah. Jadi yang Chen ni dengan Bitten lah. Bitten, aku rasa ni kalau kau ni. Ni orang arah utara. Ni arah selatan. Jadi dia boleh Chen lah. Tidaklah sesak tengah laut tu Kalau nak pergi ke timur gak, Kena pergi arah ni lah timur dah. Ha, tak Kalau tahu. Kalau ni utara. Ni timur dah. Ha, tu cara lihat kitab Hasyiah Ibn Abidin. Uh, Kefiyah At-Talib Ar-Rubani. Karya Al-Kharshi Al-Maliki. Wa ma'ahu Hasyiah Al-Adawi. Ha, Al-Kharshi Al-Maliki berkata. وذي يظر في علم النجوم وهل الممنوع منع تحريم او منع كراهه كراهه الا في شيئين فان النظر في لهما مستحب لِبُرُودِ الشرع به احدهما ما يستدل يستدل به على معرفه السمت القبلة او ثانيهما ما يستدل به على معرفه اجزاء الليل ما مضى ما بقي ويبقى قسم ثالث من جائز bahawa nazaru ma yuhtada bihi fi sayri dan tidak boleh melihat mempelajari ilmu tentang ilmu perbintangan apakah larangan itu haram atau makruh kecuali pada dua perkara maka mempelajari ilmu perbintangan kerana dua perkara itu adalah dianjurkan Uh, Molek mustahak ne? Kerana adanya dalil tentang itu Iaitu yang pertama Yang dengan ilmu perbintangan tersebut Boleh untuk mengetahui arah kiblat Tahu arah utara selatan timbar Tak tahu lah arah kiblat Yang kedua Iaitu dengan ilmu perbintangan Boleh diketahui bahagian-bahagian waktu malam waktu yang sudah berlalu dan waktu yang tersusun. Jadi tahu tu. Satu per malam ke dua per malam ke. Dia. Satu per akhir malam ke dengan tengok bintang. ini biasa. No, pada pasir nampak malam lah. kalau tempat, tempat kita kadang-kadang hutai banyak ni payah nampak juga. Dia. Lepas tu banyak pulak apa. Awal pulak Okay, jadi dulu memang kita cara nak tahu dah. Dan sisa yang ketiga, yang ketiga pula dah. Yang demikian adalah boleh iaitu pelajari ilmu perbintangan untuk boleh tahu arah ketika perjalanan ni. Musapir kau di laut, teh kau ke apa.

Maan khalaqallahu zalika illa bil haqq yufassiru bil ayati liqawmin ya'lamun Dialah yang menjadikan matahari bersinar eh. Allah jadikan matahari bersinar dan pula bercahaya pantulan cahayanya. Syamsu dia, dia kemarau nurah eh. Dia. Ha. Dan dialah Allah yang menetapkan tempat-tempat orbitnya dia, tempat beredarnya. Agar kamu mengetahui bilangan tahun dan perhitungan waktu. Allah tidak menciptakan demikian itu melainkan dengan benar. Dia menjelaskan tanda-tanda kebesarannya kepada orang yang mengetahui seluruhnya ayat kelima. Demikian juga firman Allah SWT. Wal qamar qaddarnahu manazila hatta 'ada kal al qadim. Dan telah kami tetapkan tempat peredaran bagi bulan sehingga setelah ia sampai ke tempat peredaran yang terakhir, Kembali ia seperti bentuk tandan yang tua lah. So ya siang itu sebenarnya jadi tua jadi nak, nak hilang cahaya dia lah. Jadi menjadi nak apa nak, nak timbang nak bulan yang barulah. Di ayat ini Allah SWT menjelaskan tentang posisi bulan, kedudukan bulan yang boleh dipakai untuk mengetahui hitungan-hitungan tertentu jad bermanfaat. Kemudian Allah SWT juga berfirman tentang bintang-bintang. Wa alamatim wa bin yahtadun. Dan dia menciptakan tanda-tanda penunjuk jalan. Bita itu tunjuk jalan utara, selatan, apa kita boleh tahu. Dengan dengan bita-bita mereka mendapat petunjuk surah Nahl ayat ni Artinya Allah dengan bintang seseorang boleh mengetahui suatu arah atau untuk mengetahui musim tertentu. Bintang tertentu ni musim tertentu timbul dah Dengan munculnya nak Dan terbenarnya bintang tersebut ha, uh, Maksudnya masuk musim lain Oleh kerana kerananya pelajari perbintangan untuk hal ini adalah hal ni tidak mengapa molek bagus dah Dan ini semua adalah dalil bahawasanya benda-benda langit diciptakan oleh Allah SWT Dengan aturan yang tidak berubah-ubah ni Tidak berubah sama saja dah Sehingga terkadang peredaran benda-benda tersebut Ada berulang setahun sekali Atau beberapa tahun sekali dah akan tapi peredaran tersebut memiliki aturan yang boleh memberikan manfaat kepada manusia sebagaimana firman Allah SWT. Wakulung, wakulung fi falakias bahunya. Dan masing-masing beredar pada garisan edarannya, edarannya dah. Soalnya saya yang 40. Jadi bite, kau gapong. Kita ni bumi ini lebih masakti. Jadi kita ni kedudukan -keduduk dia. Ha, jadi tetaklah dah. Matahari kau, bite-bite lain, kau saya bite lain. Pegok dengan tetak. Sebab kepergerakan kita kalau gerak kau ni nampak kau ni, gerak kau ni nampak kau ni, gerak kau ni nampak gerak sepitan ni. gitulah. Ini semua berlaku dengan begitu indah, teratur, rapi dan kokoh kerana semua itu adalah ciptaan Allah SWT yang hebat. Semuanya hanya boleh rosak atau Allah SWT merubah aturannya ketika tiba waktunya di hari kiamat nanti. Maka pada waktu itu bintang-bintang berjatuhan, matahari dan rembulan redup tak bercahaya serta matahari terbit dari arah barat. Ini punahlah sistemnya. Uh, Adapun saat ini benda-benda langit berjalan sesuai dengan aturannya dan tidak berubah sebagaimana orang-orang menyebutnya dengan ikatan graviti. Eh, yeah. graviti dan kerana aturannya yang konsisten, yang tetap sama, membuat orang-orang boleh belajar uh, sistem fisik, sistem sunatullah ni kita boleh buat jadi satu sistem, uh, satu teori lah. Kita boleh buat formula lah. Uh, boleh kita buat ilmu apa, fizik lah. F, W sama MG ke apa, kerana daya tarikkan ke graviti berat ni lah. Kenapa? Kerana daya tu dikira berdasarkan berat bumi dah. Dan tarikan graviti matahari yang ada kira air belakang menyebabkan kita boleh kira lah. Oleh kerana itu dengan hal tersebut seorang akan mendapatkan ilmu yang Allah SWT berikan pada manusia. Kita boleh kira apa, -apa dan lain, -lain. ni kan mengaji fizik. Kita kata pak lagi kita boleh kira dah. Jisim bumi, jisim matahari, jisim bulan. berdasarkan kekiraan lah. Dulu macam Einstein lah kira EMC kuas 2 tu kira tenaga. Nuklear dah. Uh, kira, -kira matematik je bukan belajar tu je matematik lah sekali boleh kira dah. Uh, itulah. Ha. Uh. ada adad as agar kamu tahu yeah. bilangan tahun dan perhitungan waktu serunus ayat lima Antanjim. Jadi kita kesimpulan ni ya ada buat Pertaminda Antanjim ilmu perbintangan ini ada dua Ilmu taksir Ini gerakan-gerakan bintang Baik bertemunya dengan bintang yang lain Atau terpisah di bintang mana Atau gugusannya dah Masuk gugusan bintang lah Nampak skopio Atau apa Atau munculnya dan tenggelamnya atau yang lainnya mempengaruhi al-hawa di seardiah kejadian-kejadian bumi. keyakinan manusia terhadap bintang tersebut ada meyakini bintang bintang dan benda-benda langit memiliki kehendak sehingga mempengaruhi kejadian atau peristiwa-peristiwa di bumi ni macam wali kutub wali abda lah kepercayaan gitu dah. Dan jaga alai dah kutub utara kutub selatan kena di kehendak dia tidak alai rezeki dia baru tidak hancur oh, alai dah. Ha, maka itu adalah kafir akbar lah besar benda ni mandat ketahanan yang diberi kepada wali diberi kepada bintang-bintang yang kedua meyakini bahawa bintang-bintang keyakinan kedua eh meyakini bahawa bintang-bintang atau benda-benda langit tersebut hanyalah sebab yang Allah jadikan sebagai petunjuk saja untuk menentukan peristiwa-peristiwa di bumi jadi dia ni oh, tidaklah siapa dia jadi klaim mandat ketahanan eh? tapi dia tetap juga syirik akbar juga eh kerana dia ni oh, nak tahu hai kata-kata hai maruh menang, eh? Nabi marah benar jadi menunjukkan Syirik akbar itu tidak tidaklah sampai kata syirik kecil walaupun tidak diberi mandat kotahana tapi sifat-sifat kotahana iaitu uh, menentukan perkara per oi uh, itu tak ada pada bitai tu dah uh, bitai tu tak ada dah guru saya bitai tidak uh, tidak ada sifat kotahana tahu benda oi dah uh, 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 apa sebab benda oi tadi okey uh, dah jadi bukan sebab dah uh, ya uh, uh, Allah tiba -tiba berikan dia sebagai sebab untuk tahu benda oi dah uh. Kita yang ilmu taksir. Ha, dah. Ilmu taksir pun nak, lokasi bintang-bintang kedudukan bintang, bintang membantu untuk tunjuk arah ataupun musim tertentu Selalu tidak ada kaitannya dengan kejadian-kejadian di bumi. Sekadar kita nak tahu arah saja Tak tahu mana utara, mana selatan, mana barat, Kita naik kapal, kau gapo, kau dari hotel gapo, kita tengok bintang tu tahu. Ni, ni nak arah utara. Kita nak pergi selatan. Selatan jadi kita tahu. ni. Begitu juga dengan kapal kita ni nak kapal laut peti guna baru kita tahu tidak sesak lah. Hmm. Semua benda di langit pada dasarnya tunduk kepada Allah SWT sahaja dan mereka juga beribadah dan bersujud kepada Allah SWT sebagaimana dalam firman-Nya. Alam <coughs> tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash wal Qamar wal Qamar wan nujum wal jibal wash shajaru wad dawabu katsirun minan nasi wa katsirun haqqan alayhi al azab وَمَنْ يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ إِنَّ اللَّهِ فَعْلُمَا يَشَاءُ Tidakkan engkau tahu bahawa apa yang di langit dan apa yang di bumi bersujud kepada Allah. Ha, ha, matahari bersujud kepada Allah. Matahari, bulan, bintang, gunung-gunung, pohon-pohon, haiwan-haiwan yang melata. Ya, sejudulahu dah. Dan banyak di antara manusia sujudnya. Tapi banyak manusia yang pantas, yang sepatutnya mendapatkan azab. Ha, barang siapa yang dihina oleh Allah tidak seorang pun yang akan memuliakannya. Sunya Allah berbuat apa saja dia kena ke surah Al-Hajj ayat 15. Jadi um, makhluk lain itu terpakat sujud. Tunduk pada Allah SWT. Tiba manusia membangkang tidak tidak sujud. Tak pada Allah Taala dah. Maka bagaimana mungkin benda-benda langit boleh menjadi pengatur sedangkan sebahagian daripada benda-benda langit hanya muncul pada sebahagian hari saja dan hilang pada sebahagian hari yang lain. Oleh kerananya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah membawakan beberapa dalil yang berkaitan dengan bab ini. Sebagaimana berikut ini matanya. الامام بخاري رحمه الله الناصحي دار قتاده باوي بركاته خلق الله هذه النجوم لثلاث جعلها زينه للسماء ورجو من للشياطين وعلامات يهتدى بها فمن تاول فيها بغير ذلك اخطا واضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له علما لا له به الله من جبت كتاب بتا untuk tiga tujuan. Pertama, sebagai hiasan angin. Yang kedua sebagai alat pelempar syaitan. Dan ketiga sebagai tanda untuk petunjuk arah dan sebagainya. Maka barang siapa yang berpendapat selain dari perkara hal tersebut, maka ia telah melakukan kesalahan dan memunyur-munyurkan nasibnya. Satu, membani dirinya dengan hal di luar batas pengetahuannya. Hadirat Bukhari ni. Benda yang sia-sia lah. Munyur nasibnya. Dan benda yang berben diri dia, benda yang di luar batas pengetahuannya lah. Syarah Qatadah menyebutkan bahawa ada tiga hikmah diciptakan bintang-bintang. Pertama adalah sebagai hiasan di langit. Kehadiran bintang-bintang serta benda-benda langit ha, lainnya di langit menjadikan langit semakin indah dan tentunya ini semua kerana Allah SWT ingin memberikan keindahan bagi ciptaannya. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Laqad zayyana as-samaa'a ad bi Dan sungguh kami telah menghiasi langit dengan bintang-bintang. Ha -bintang. dah. Surah Al-Mulk ayat kelima dah. Yang kedua, pertama selain yang kedua ni sebagai penjelas syaitan. Hari ini sebagaimana Allah S.W.T. Wa sebutkan dalam surah Al-Jin, wa, wa anna lana masnas samaa fa wajanna haa muli'at harasan shadidan wa shuhuban fa anna kunna nak'udu minha maqaa'idan lis-sam'a. Fa man yastami' al-ana yajid lahu shihaaban rasula. Dan sungguhnya kami jin telah mencuba mengetahui rahsia langit. Ke kami mendapatinya penuh dengan penjagaan yang kuat dan panah-panah api. Dan sungguhnya kami yang jin eh, dahulu dapat menduduki berapa tempat di langit itu untuk mencuri untuk dengan mendengar, mendengar berita-beritanya. Eh. Tapi sekarang siapa mencuba mencuri dengan seperti itu pasti akan menjumpai panah-panah api yang mengintai-intai untuk membakarnya. Dok. Surah Jin ayat 8 9. Eh. Lepas Nabi Muhammad SAW ni dibangkitkan. dah jadi payah lah berita langit tu di dikawal oleh malaikat kawal dipanah lah. jadi tak jin-jin ni kena bakar Panah-panah api dah. Para ulama tapi tak tahu Lapan api tu zuhri ke ataupun ghaib kita nampak ni. Wallah alam lah. Para bahawa bintang-bintang digunakan untuk melempar jin tidaklah keluar dari edarannya. Mereka hanya percikkan api dari bintang tersebut sahaja. Nah, setengah kata kita kan? Ketiga adalah sebagai tanda-tanda suatu arah ataupun musim. Orang-orang dahulu tidak memiliki kompas untuk menunjukkan arah. Sehingga mereka menggunakan gugusan-gugusan bintang sebagai tentu-tentu sebagai penunjuk arah. Tentunya ini adalah ilmu yang Allah SWT berikan pada mereka orang-orang dahulu. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa Huwal ladzi ja'alakumun nujuma litahtadu biha fi zhulumatil barri wal bahri." Dan Dia yang menjadikan bagi kalian bintang-bintang agar kalian menjadikannya sebagai petunjuk di tengah kegelapan malam, baik di daratan maupun di lautan. Surah an anam ayat 97 ni. Dan Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa 'alamatim wabinnajmi hum yahtadun." Dan tanda-tanda yang Allah Azza wa Jalla berikan di muka bumi dan dengan bintang-bintang mereka menjadikannya sebagai petunjuk. Jadi kita itu tunjuk arah jalan. Surah uh, An-Nahl ayat 16. Eh. Perkataan Qatadah yang dinukil oleh Imam Bukhari ini sebenarnya hanya sebahagian dari sahaja. Perkataan Qatadah yang lengkap diruatkan oleh Al-Khatib dalam kitab An-Nujum. Eh. Lanjutan dari perkataan Qatadah di atas lah. Tambah dia ada. Wa, wa inna unasan jahlatan bi amrillahi ta'ala qad ahdathu fi hadhin nujumi Sebenarnya ada sekelompok orang-orang yang jahil yang bodoh eh, terhadap syariat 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 Allah taala mereka telah membuat ilmu perdukungan dah ilmu nujum per, ilmu perbintangan dukun dengan bintang dengan bintang-bintang ini dah padahal nak tunjuk arah begitu je dah rujuk al-qul nujum al-khateb al-baghdadi di satu muka surat penya keterangan ini di atas memberikan pengetahuan bahawa ilmu perdukungan telah ramai di zaman tabi'in eh, ramai dah oleh kerana perkataan-perkataan ini menerangkan tiga fungsi bitan dan tidak boleh lebih daripada itu. Matan kitab tahidnya. Syekh Muhammad Abdul Wahab rahimahullah berkata, Wa kariha qatadah ta'alluma manazil al-qamar alam yurakhis ibnu Uyainah fihi. Zakarahu harbun anhuma wa rakhasa fi al manazil Ahmad wa Ishaq. Dan qatadah tidak suka benci pelajari ilmu tata letak peredaran bulan. Nah, manazil al-qamar. Sedangkan Sufyan bin mengharamkannya tidak membolehkan hal tersebut. Ibn Iyanah. Uh, sebagaimana diungkapkan harap dari mereka berdua. Dan Imam Ahmad dan Ishaq bin Rohawaih membolehkannya untuk pelajari inu tata letak peredaran bulan. Warahkosa dah. Fi ta'alim min al-ahna. Ni. Bita. Eh bulan kata manazil al-qamar. Syarah. Jadi perkataan Syih Muhammad Abdul Wahab rahmatullah ini menunjukkan bahawa ada dua pendapat di kalangan para ulama tentang pelajari ilmu perbintangan. Walaupun sebut boleh sebenarnya ilmu bitar kali dah. Pendapat pertama sebagai ulama tidak membolehkan pelajarannya sama sekali dalam rangka menutup pintu-pintu dan celah-celah syirik dan perdukungnya dah. Pendapat pertama tu tak lalu. Dia takutnya ada orang belajar ni kata nak tahu arah. Tiba-tiba dok dok ramah dah. Orang lahir bulan ni, orang lahir bulan ni, orang lahir bitar ni, bitar ni. Maksudnya gini-gini lah. -gini ya. Hmm. Yang kedua, sebagai ulama lain seperti Imam Ahmad dan Imam Ishaq bin Rawih, membolehkan pelajari in perbintangan jika ada manfaatnya. Sufyan bin Uyainah dan Ishaq bin Rawih dahulunya adalah seorang fuqaha, serta dahulu mereka memiliki murid-murid lah, lah, Adapun mereka tidak menjadi imam mazhab kerana imam mereka tidak dilestarikan, disambung oleh murid-muridnya. Tidak ada kitab je nyambung, anak mana murid hebat sama tak ada lah. Padahal mereka adalah orang alim dan sekelas sesama level dengan Imam Ahmad dan Imam Syafi'i. Akan tapi meskipun ilmu mereka tidak disambung oleh anak murid mereka sebagaimana ilmu dari empat imam mazhab dan perkataan dan pendapat-pendapat mereka masih terus dinukil oleh para ulama dalam kitab-kitab lah di antaranya oleh Abu Isa Tirmizi ni. Jadi kitab-kitabnya adalah termasuk uh, Imam Tirmizi lah kitab Di antara keistimewaan Sunan Tirmizi selain meriwayatkan hadis adalah kita ter, uh, dalam kitab tersebut menukilkan perkataan para salaf tentang fiqh dari hadis yang dibawakan. Dan keistimewaan ini tidak didapatkan dalam kitab-kitab hadis lain. Jadi royak ulama pendapat ulama-ulama dulu hak lain dah. Habis dah matan seterusnya dalam kitab tauhid dah. Dari Abu Musa Asy'ari radhiyallahu beliau berkata bahawa Rasulullah SAW alaihi bersabda salasatun la yadkhuluna al-jannah mudminu khamrin wa qati'u rahim wa musaddiqun bis Tiga orang yang tidak akan masuk syurga. Pertama, pecandu peminum khabar. Yang kedua orang yang memutuskan silaturahim dan ketiga orang yang mempercayai sihir. Ha Hadirul Ahmad Ibn Hibban dalam sahihnya. Tidak masuk syurga tu ada syarat sini. Maksudnya, dari tidak masuk syurga di sini adalah mungkin dia tidak akan masuk syurga bersama orang sabiqin orang pertama kali masuk syurga lah. kalau dia Islam lagi walaupun naruk walaupun apa putus silaturahim pun masuk syurga lewatlah. lah. Yang kedua, dia dimasuk neraka dan kekal neraka kerana menghalalkan khamar. Ha, ini pendapat kedua. Bukan kerana minum khamar itu sendiri. Kerana keyakinan Al-Sunnah adalah tidak mengkafirkan orang Muslim yang melakukan dosa besar. Dan perkataan beliau tidak masuk syurga itu lebih membuat orang takut dan lebih mengenal dengan dari hanya sekadar masuk neraka. Eh. Ha, lihat Mirqatul mafatih. Mula Ali Qari. Lainam Kusat Umar bin Khattab Rasulullah an <clears throat> Anna rajulan ala ahdin Nabi SAW. كان اسمه عبد الله عبد الله وكان يلقب حمارا وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد حل جلده في, الش... في الشراب فأوتي به يوما فامر به فجلد فقال رجل من القوم اللهم لعنه، ما اكثر ما يؤتى به فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلعنه فوالله ما علمت انه يحب الله ورسوله. ادوسر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يبرن عبد الله ذن يدق لاريده الحمار Bos bodoh pekedah eh? nah. Jadi isteri membuat Rasulullah SAW tertawa Jenis nakar atau lu nah. Eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah pernah mencabuknya kerana minum khamar minum arak ni. Eh? Satu hari minum khamar dan didatangkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu beliau memerintahkan untuk mencambuknya dengan water eh? 40 kali ke 40 kali gitu lain riwayatnya tak sebut apa ni. Tiba-tiba ada seorang mengatakan ya Allah laknatilah dia eh? Sudah berapa banyak yang melakukan ini 40 kali kata dah. Rasulullah sallallahu bersabda janganlah la kalian laknati dia. Sesungguhnya aku tidak mengetahui darinya kecuali ia mencintai Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya. Jadi Nabi bela dia. Hadirat bukhari Ini ibu tujuh atlet pula. Jadi Nabi kata dia mencintai Allah dan Rasulnya. Walaupun dia minum arak. Jadi tak boleh kata kapi. jugalah. Di Hadis ini telah menunjukkan bahawa peminum khamar tidaklah kapi. Kecuali dia menghalalkan araklah. lah. Minum sama-sama. Jadi takut siapa-siapa menghalalkan arak tu. Jadi tak masuk jurga. Takut dia. Syarah kelanjutan dari hadis yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Al-Bahab ini. Rahimallah di atas berbunyi. Wa ma ma lil khamri saqahu Allah Azza Jalla min nahril ghutah. Qila waman man nahril ghutah qala nahrun yajri min furujil musimati yu'zi ahlan nar rihun furujim. Dan pada siapa yang mati dalam keadaan berkecanduan khamar? Tagi haruk Maka Allah Azza Jalla akan memberinya minuman dari sungai ghutah. Ghutah Ditanyakanlah apa itu sungai Rotah. Beliau menjawab suatu sungai yang airnya mengalir dari kemaluan para-para pen penzina yang baunya mengganggu para penduduk neraka. Bau busuk sangat-sangat busuk eh. Penduduk neraka pun bau busuk banget eh. uh, Air mengalir dari kemaluan para penzina. Dia kata sini, Rotah. Hadis ni, Ruaya Ahmad. Hadis Ruaya Ibn Hibban. Ibtabrani Al-Hakim. Hadis ni disahirkan Al-Hakim dan disepakati oleh Imam Zahabi. Rahimahullah. Nabi SAW menyebutkan tentang tiga, tiga orang yang terancam masuk ke dalam neraka atau tidak akan masuk syurga. Di antaranya, pencandu khamar. Pemutus silatul rahim dan orang yang membenarkan sihir. Sebab hadis ini dimasukkan dalam bab ini kerana telah disebut oleh sang penulis Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Rahimahullah. Bahawa ilmu perbintangan sebahagian daripada sihir. Sebagaimana sabda Nabi SAW. Man iktabasa alman nujum, iktabasa min minas sihr. Zada ma zada. Orang siapa yang pelajari sebahagian dari ilmu nujum perbintangan, astrologi lah kita katanya Ramah-ramah ni Maka ia telah pelajari sebahagian bahagian daripada sihir Semakin bertambah ilmu perbintangan yang dia pelajari Semakin bertambah sihir yang dia pelajari Hadis Abu Daud Oleh kerana ini adalah dalil bahawasanya Belajar sihir dari ilmu perbintangan Akan menghalangi seorang dari syurga dan tiga perkara yang disebutkan dalam hadis ini semuanya Allah dosa dosa -besar, besar. Maka sepatutnya seseorang berhati-hati dengan tiga dosa besar ini. Pertama, kecanduan khamar. Ne. Maksudnya, apa? ketagih, ketagih, arak. Ne. Nah, kecanduan khamar atau ketagih arak adalah hal yang sangat berbahaya. Kerana orang yang minum khamar telah menghilangkan kemuliaan yang Allah SWT berikan kepadanya berupa akal. Dia membedakannya dengan haiwan. Dan orang yang minum khamar telah menggolongkan dirinya ke dalam orang-orang gila. Yang kedua dosa besar dia memutuskan silaturahim. Hendaklah seorang juga berhati-hati dalam perkara silaturahim ni. Uh, ni. Selain menyambung silaturahim memiliki pahala yang sangat-sangat besar, namun di sisi lain memutuskannya pula memiliki dosa yang sangat besar pula. Oleh kerananya dalam satu halaman surah Ar-Ra'd Al tu Allah SWT menyebutkan tentang ciri-ciri penghuni syurga dan neraka. Allah SWT berhiman tentang ciri-ciri penghuni syurga. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل يخشون أن يوصل يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها من جنات عدن يدخلونها ومن صلها orang yang memenuhi janji Allah dan tidak melanggar perjanjian Dan orang-orang yang menghubungkan apa yang diperintahkan oleh Allah Agar dihubungkan yakni selatuh rahim Dan mereka takut pada Allah kepada Tuhannya Dan takut pada hisap perhitungan yang buruk deh, hisap yang buruk dan orang yang sabar kerana mengharap kerajaan Tuhannya, melaksanakan solat dan menginfakkan, menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan, serta menolak kejahatan dengan kebaikan, orang itulah yang mendapatkan tempat kesudahan yang baik, iaitu syurga-syurga adilin. Mereka masuk ke dalamnya bersama dengan orang yang salih dari anak-anak moyangnya, pasangan-pasangannya dan anak cucunya, sedang para melekat masuk ke tempat-tempat mereka dari semua pintu. Sambil mengucapkan selamat sejahtera ke atasmu kerana kesabaranmu, maka alangkah nikmatnya tempat kesedahan itu. Fa ni'mat kubaddar. Alangkah nikmatnya tempat kesedahan itu surah Arad ayat 20 hingga 24. Menyambut selatuh rahim itu merlukan kesabaran kerana akhir dari ayat di atas malaikat berkata selamat sejahtera ke atasmu atas kerana kesabaranmu sabar kena kalau kita nak nak sambung selatuh rahim setuh seleh sikit kat maaf ah, maaf ah, maaf ah, macam dah orang kata wuduh oh. maaf ah, macam dah ma ah suka nak beranak kita, waris-waris orang kereta dia. Terlebih lagi lah jika kita harus menyambung yang telah putus. Ini sungguh satu, satu perkara yang berat sehingga memerlukan kesabaran yang besar lah. Kita balas dah. Balas nak beradik, balah nak waris pupuk kau nak beranak kau. Buat darah, darah dar kau beranak lain-lain pun. Uh, salah kecek balas ni. Jadi kita kena maaf, kita pergi juga. Pergi ziarah juga dia. Besar lah. Pahala dia kerana mereka nak balas kita, kita buat baik juga ni. Dan menyambut silaturahim rahim adalah hal yang diperintahkan oleh Allah SWT Dan kalau kita mahu memperhatikannya Banyak ayat yang Allah SWT mendahulukan penyebutan kerabat daripada anak yatim sekalipun eh. Orang miskin dari lainnya nak beranak dulu Oleh kerana menyamu salatu rahim adalah sebab utama masuk syurga Namun memerlukan kesabaran yang besar Setelah Allah SWT menyebutkan tentang ciri-ciri penghuni syurga Allah SWT juga menyebutkan sifat-sifat penghuni neraka jahannam Allah SWT berfirman والذين ينقضون عهد الله min بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار Orang-orang yang melanggar janji Allah setelah diikrarkannya dan memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah agar disambungkannya, yang ini salatul rahim, dan berbuat kerosakan di bumi, mereka itu memperoleh laknat dan tempat kediaman yang buruk, surah, yang ini jahannam, surah Ar-Rad, ayat 25. Terkadang ada orang yang berkerana egonya dan akuhnya, dia tidak mahu menyambung salatul rahimnya. Oh, dia salah kita betul tu no? Nah. dia orang lain salah semua dah walaupun orang lain betul salah pun kita ni kerana kita pergi hadis kita ni saya ke nabi kita ni ikut nabi kita kena mengalah nak lah. kena mengalah semua dah bukankah al nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tentang dua orang yang bertengkar la yahillu li rajulin ay yahjura akahu fawqa thalath lajalin yaltaqiyani fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha akhiruhuma alladhi yabda'u tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya lebih tiga hari. Boykot tak kecek Eh. Lah. Jika bertemu yang ini berpaling dan yang ini juga berpaling nah. Eh. Dan sebaik-baik dari keduanya adalah yang memulai mengucapkan salam muttafaqun alaih. Ah ha, eh. ya, Bukhari Muslim. Dari hadis Nabi SAW ini telah jelaslah bahawasnya yang menyambung silaturahim terlebih dahulu adalah orang yang terbaik. Kalau kita balas siapa-siapa, anak -siapa beranak kita, saya kita, gapa. Nah, kalau saudara Islam pun dah jadi kita kena cepat Kita dulu dah. Kita dulu mengalah maaf lah. Kita pergi Kalau hadis ni sahaja menceritakan seorang yang bukan kerabat dah. Saudara Islam. Bukan anak beranak lagi dah. Maka bagaimana lagi jika yang bertangkar itu adalah kerabat dah, Anak beranak kita. waris-waris kita. Tentulah lebih utama lagi untuk menyambung silaturrahim kepadanya. Oleh kerana dia seorang yang ribut. Dengan kawannya. Balas dengan kawannya itu. Perkaranya lebih ringan daripada seorang yang ribut. Yang berbalah. Bergaduh. Terhadap kerabatnya. Anak beranaknya. Kerana memutuskan silaturrahim adalah dosa yang sangat besar. Dan Nabi SAW telah bersabda la dia jannata fa'ti'un. Tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim muttafaqun alaih. Hadirin Abu Khari, hadirin Muslim. Oleh kerana hendaknya seorang berusaha untuk beramal dengan sebanyak-banyaknya dan di antara amalan yang pahalanya besar serta memudahkan seorang masuk syurga adalah menyambung silaturahim. Nah, ni masuk syurga mudah ni kita kena baik anak beranak, keluarga kita, pokok kita dah. Jangan kita selesikit kat putus hubungannya Maaflah anak gano dah, podo kita, sepupu kita, anak buah kita, biarlah anak gano dah. Salah silap tapi sedia manusia dah. Kau kau kerap kau mudah salah dah. Satu mudah salah kita katakan. Kalau seorang telah biasa menjadi terbaik uh, bagi kerabatnya, dah, uh, boleh menjadi terbaik uh, terhadap kerabatnya boleh eh, boleh uh, sebab, apa silaturahimnya semua ni. Boleh mudah memaafkan, maka boleh kita katakan bahawa dia telah masuk dalam salah satu ciri-ciri penghuni syurga dah. Yang ketiga membenarkan sihir Dosa besar yang seterusnya membenarkan sihir. Di antara orang yang tidak masuk syurga adalah orang yang membenarkan sihir, membenarkan mendukung untuk bomoh hak jenis cerita benda gaib lah. Kalau dia baca ayat tiup saja lepas tu klik tak apa lah Tapi kalau dia cerita orang okay, ni buat ni, orang okay, ni buat ha tu tanda dia guna benda dukun lah dah, jin ke apa. Atau guna benda pelik sangat dah, kain kuning lah benda-benda dah. Atau membenarkan ilmu perbintangan yang digunakan untuk dukun dah. Ini semua adalah hal yang terlarang dan jangan sampai di antara kita terjumpa segala dalamnya. Itulah Itulah perkara-perkara Yang boleh Kesimpulannya Kita kena elak daripada ilmu astrologi eh. Ilmu Ramal yang bintang Kerana dia perkara gaib yang hanya Allah SWT Saja tahu tidak ada kaitan dengan bintang-bintang Untuk Ramal tak boleh Ramal ni perkara Kalau kita tahu asan tak mudah sesak lah sesak tu tak mudah mempengaruhi kita dah. Ini dia cerita ramal memang di cahaya belakang. Dia tak boleh cerita benda gaib tu dah ni siapa angkat baik ah ni, ada pulak-harik, ajaran dia Irwan, gapo apa tu, baik ah janji, tak setia gapo apa tu, ni buat atas bukit dia buat perkampungan atas bukit untuk sambut Imam Mahdi dia haa dah, lepas tu macam-macam ajaran pelik-pelik dia dah kita tahu benda ni karut eh haa. kerana kita tahu dah benda ni tak boleh, tak boleh memastikan bila tahun Imam Mahdi ke apa benda tu benda ghaib right, tak boleh nah bitai kita tak boleh buat ramalan tak boleh berlaku benda tu boleh merosakkan ke akidah kita wallahu alam subhanakallah walhamdulillah subhanakallah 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 la ilaha illa wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh